Assalamualaikum dan salam sejahtera Lokman Nur Adam berkata Tindakan akan diambil terhadap pemimpin PAS dan pemimpin Parti Bersatu Yang telah mencuri 600 bilion duit rakyat Semasa Muhyiddin Yassin Perdana Menteri Lokman kata perkara ini berlaku semasa lockdown selama 6 bulan bermaknanya dalam 6 bulan pemimpin PAS dan pemimpin Bersatu telah mencuri 600 bilion ataupun 100 bilion sebulan dan tindakan akan diambil tidak lama lagi terhadap pemimpin-pemimpin ini jadi siapa dari pemimpin PAS ah uh, pemimpin uh, bersatu dan mungkin uh, pemimpin amno sebab ada juga tuduhan ataupun dakwaan bahawasanya ah uh, Khairi Jamaluddin juga telah terlibat dalam mencuri uh, beratus bilion duit rakyat ini mengikut uh, cerita budak-budak anti Khairi ini eh uh, perkara ni berlaku semasa membeli vaksin iaitu ada komisen untuk membeli vaksin. Ini tuduhan yang mereka buat terhadap Kairi juga. Jadi <coughs> mungkin tindakan akan diambil bukan saja terhadap pemimpin PAS, pemimpin parti Bersatu tapi beberapa pemimpin AMNO juga yang AMNO uh, uh, menganggap sebagai penderhaka ataupun traitor. So orang putih kata this is payback time. Bermaknanya semua mereka yang menentang AMNO termasuk orang AMNO sendiri, pemimpin AMNO, men menteri AMNO, semua yang menentang AMNO ataupun kalau tak menentang AMNO pun a uh, berskongkol ataupun uh, menyokong uh, PAS dan parti bersatu Maka tindakan akan diambil Ini akan uh, berlaku sama macam tahun 2018 dulu Apabila barisan kalah pilihan raya Maka tindakan diambil terhadap beberapa pemimpin-pemimpin uh, Barisan dan UMNO uh, Yang uh, di, di, dituduh kata Mencuri duit atau salah guna kuasa Ataupun terima rasuah dan macam-macam lagi <coughs> Satu lagi uh, perkara yang bangkit Yang saya telah diberitahu Ada usaha untuk menukar peguam negara Attorney General akan ditukar Dan uh, arahan yang diberi ialah Pendakwa, prosecution telah diarah Untuk kalah kes uh, Zaid Hamidi Bermaknanya, mereka diarah untuk membuat sesatu Supaya keputusan hakim ialah uh, Ahmad Zaid Hamidi didapati tidak bersalah Oleh kerana perkara-perkara tersebut Dan perkara-perkara tersebut tu Ialah kesilapan uh, Ataupun uh, boleh dianggap sebagai kelemahan Pihak pendakwa, prosecution mistake, prosecution uh, weakness yang menyebabkan uh, mereka gagal membuktikan yang Ahmad Zaid Hamidi di tetap bersalah. Which means Ahmad Zaid Hamidi will be found not guilty oleh kerana kegagalan uh, pihak pendakwa, kegagalan prosecution untuk membuktikan yang Ahmad Zaid ni bersalah. So ini yang latest dia dengar lah Cara nak melepaskan uh, Zaid Hamidi Dan uh, kalau betul Maknanya memang perkara ni telah dijangka dulu lagi Bahawasanya sekira Ahmad Zaid Hamidi Membantu Pakatan Harapan menang pilihan raya Maka balasan bagi Zaid Hamidi ialah Kes dia akan digugurkan tapi tidak digugurkan dari segi tarik balik charge nampak sangat kalau tarik balik charge ni gugurkan charge orang kata ni ada permainan so uh, prosecution atau pihak pendakwa akan membuat sesuatu untuk melemahkan kes mereka atau menggagalkan kes mereka supaya hakim tidak ada pilihan lain selain dari uh, membuat keputusan Ahmad Zaid Hamidi tidak bersalah. Oleh kerana tidak berjaya membuktikan yang dia bersalah. Uh, itu perkara kedua. Perkara ketiga, hari ini Ahmad Zaid Hamidi telah mengaku. Dia kata, there's no Anwar, no DAP, hanya strategi pilihan raya sahaja. Bermaknanya mereka tidaklah betul-betul ikhlas tentang Uh, no ano No Strategy Is only uh, boleh dikatakan deception game Deception game ni tipu helah Tipu helah atau deception game ni memang permainan politik uh, Sun Tzu juga ada kata war is deception mana peperangan ni ialah uh, tipu helah Dalam peperangan mesti ada tipu helah And uh, ini menjadi boleh dianggap sebagai uh, <coughs> doktrin uh, semua strategis strategis politik atau strategis strategis pilihan raya kita kena guna tipu helah. We need to use deception uh, in war. Dan orang kata apa apa the war dengan uh, pilihan raya ni uh, dua perkara yang berbeza. No no. <coughs> war and uh, boleh katakan politics sama war is politics menggunakan senjata politics is uh, peperangan tidak menggunakan senjata so war is politics politics is war satu menggunakan senjata satu lagi tidak menggunakan senjata so it's both the same strategi dalam peperangan dan strategi dalam uh, politik sama dan pilihan raya ni boleh dianggap bukan saja sebagai politik tapi peperangan peperangan menggunakan dua cara satu using the bullet satu lagi using the ballot war uses the bullet pilihan raya uses the ballot jadi strategi dalam dua-dua tu is the same dan uh, strategi the most effective strategy baik uh, politik baik peperangan baik dalam pilihan raya uh, the best strategy is deception tipu helah kita guna tipu helah untuk menang baik perang baik uh, ni politik baik pilihan raya tak kisah kita gunakan tipu helah uh, ni deception untuk menang tapi soalan dia sekarang walaupun Zaid mengaku dan benda ni kita dah cakap dulu lagi sebelum pilihan raya lagi kita dah cakap ada deal di antara Anwar dan Zaid ha, di antara beberapa pemimpin dalam AMNO dengan pemimpin pembangkang semasa tu Pakatan Harapan memang ada deal backdoor deal of course mereka menafilah tapi sekarang ni semua yang mereka nafi dibukti memang benar dan mereka kata kita ni uh, bohonglah fitnahlah Uh, dan uh, tipu lah Tapi sekarang ni terbukti kita tidak bohong Kita tidak fitnah Kita tidak tipu Apa yang kita cakap memang berlaku Dan pengakuan Ahmad Zaid Hamidi hari ini uh, Membersihkan nama kita lah Maknanya we told the truth We did not lie But the most important thing Pengakuan Ahmad Zaid Hamidi Bahawasanya dia Ataupun beberapa Penyakit uh, Pemimpin AMNO telah menggunakan tipu helah ataupun deception dengan pura-pura bahawasanya no Anwar, no DAP. Padahal yang sebenarnya memang ada deal di antara Anwar dengan Zaid. Siapa yang ditipu? Ini yang penting. Menggunakan tipu helah, menggunakan deception untuk memenangi pilihan raya is one thing. Tapi siapa yang kena tipu? ada ke yang kena tipu ni ahli AMNO yang betul-betul ikhlas uh, mengingat yang apa mereka ni nak lawan pembangkang nak lawan pakatan harapan tapi yang sebenarnya mereka bantu pakatan harapan menang pilihan raya jadi ada ke orang AMNO ahli AMNO yang ditipu ataupun pengundi sebab mereka kata sekiranya kita undi untuk Pakatan Harapan, maka kita akan uh, memenangkan DAP. DAP ni musuh Melayu, DAP ni musuh Islam, DAP ni menolak uh, hukum syariah, undang-undang Islam. Jadi, isu perkauman telah dibangkitkan. Race and religion telah diguna habis-habis untuk menakutkan uh, orang Melayu tapi uh, yang sebenarnya mereka kata jangan undi uh, pakatan undi untuk amno kalau kita undi pakatan kita akan mengundi untuk dap undi untuk amno kita mempertahankan orang Melayu bahasa Malaysia Islam jadi mereka minta undi untuk amno untuk mempertahankan bangsa dan agama jadi uh, yang sebenar undi untuk AMNO sama macam undi untuk DAP. Tapi pengundi dibohong, ditipu. Jadi, sekarang ni maknanya kalau uh, mereka tidak mau pakatan harapan sebab pakatan harapan ni musuh Islam, musuh Melayu dan mereka juga tidak mau uh, Barisan Nasional sebab AMNO jadi semua undi pergi ke Perikatan Nasional. So backfire actually benda tu. Uh, backfire kerana pakatan pun orang Melayu tak mau, barisan pun orang Melayu tak mau, maka majority orang Melayu undi untuk Perikatan Nasional. Alternatif kepada AMNO. Jadi strategi tu actually backfire sebab ia menunjukkan yang orang Melayu tak mau AMNO, tak mau barisan dan orang Melayu nak uh, perikatan tapi adalah segolongan minoriti yang masih undi untuk Ahnu walaupun undi untuk apa-apa uh, pakatan ni sikit sangat. So sekarang ni mandat rakyat Melayu kita terus usah cerita mandat rakyat keseluruhan mandat rakyat Melayu lebih dari separuh telah diberi kepada Perikatan Nasional. Lebih daripada separuh undi Perikatan Nasional. Pakatan Harapan menang oleh kerana undi Cina, undi India. Jadi bermaknanya Pakatan Harapan menerima mandat dari orang bukan Melayu, orang bukan Islam. Majoriti 90% lebih, 90 over percent. Jadi yang terima mandat rakyat bukan Melayu ialah Pakatan Harapan. Perikatan Nasional menerima mandat Melayu So it's almost boleh katakan seri lah Pakatan Harapan menang 80 lebih dan Perikatan menang uh, 70 lebih Perbezaan hanya 9 saja, 9 kerusi perbezaan Almost the same lah Tapi satu terima mandat bukan Melayu, satu terima mandat Melayu Jadi sekarang ni, dua-dua tak boleh bentuk kerajaan tapi oleh kerana barisan nasional iaitu yang menerima mandat Melayu menyokong pakatan harapan. So maknanya dari hanya 11% sahaja orang orang Melayu yang mengundi untuk pakatan, ianya naik ke 40. Dia naik naik ke 40 kerana AMNO swing ke pakatan. So akhirnya 40 lebih orang Melayu uh, telah mengundi secara uh, boleh dikatakan official dan unofficial telah mengundi untuk pakatan dan 50 lebih peratus telah mengundi untuk perikatan. So pakatan membentuk kerajaan melalui und, uh, mandate mandat orang bukan Melayu dan uh, mandat undi pengundi Melayu ditingkatkan dari 11% ke 40 lebih peratus dengan penyerta apa dengan AMNO uh, Barisan menyertai kerajaan Pakatan Harapan. Bermaknanya uh, 30% pengundi Melayu yang telah mengundi untuk AMNO uh, kerana mereka percaya yang AMNO uh, ni akan mempertahankan no ANOA, no DAP so 30% pengundi Melayu tu ditipu ditipu oleh kerana mereka ingat bila undi untuk AMNO barisan bermaknanya ini akan menolak Uh, bersatu Anwar Dan DAP Tiga-tiga Anwar ditolak uh, DAP ditolak Bersatu juga ditolak Akhirnya uh, 30% pengundi Melayu ni Balik ke Pakatan Harapan So orang yang sebenar ditipu Ialah 30% Pengundi Melayu Sebab yang, yang uh, Perikatan dan uh, PAS ni Mereka terima 50% pengundi Melayu yang memang tidak mahu bersama AMNO ataupun bersama DAP. So, mereka lah yang sebenar yang ditipu. Dan pengakuan Zaid ni memang ada taktik ataupun yang dipanggil strategi, strategi deception, strategi tipu helah supaya uh, Pengundi per, uh, percaya yang amno ni melawan anwar, melawan DAP, melawan pas dan melawan uh, bersatu. Tapi hakikat sebenarnya is just to get their vote through deception. Assalamualaikum, salam sejahtera.